145 ketulan mampat seberat 142.1 kilogram disyaki ganja dirampas polis Selangor. Rampasan dianggar lebih RM350,000 itu merupakan yang terbesar membabitkan pengedaran dadah tahun ini. Ia hasil serbuan di tempat letak kereta sebuah pasaraya di Bangsa akhir bulan lalu. Pihak polis telah berjaya menahan dan menangkap tiga orang lelaki yang terdiri daripada dua orang lelaki berbangsa India dan satu orang lelaki berbangsa Melayu yang berumur di antara 29 ke 49 tahun. Dua daripada tiga suspek positif ganja dan syabu turut disita. Tiga kenderaan digunakan suspek. Keseluruhan rampasan berjumlah setengah juta ringgit. Sindiket dipercayai aktif sejak 4 bulan lalu dan dadah dijual untuk pasaran tempatan.